Jasmine buat apa tu? Ha? Ha, Jasmine? Query. Your nails are very long and sharp, Anya. Cut nails. Huh? Aiku. Bulat je muka kan? Macam muka mami. Hei. Ululululu. Hmm? Ni apa ni? Pieces, huh? Aiku. Huh? Your tangan. Macam goreng pisang, Anya. Huh? Goreng cipedak. Where is your Doraemon magic pocket? Yuki. Goreng pisang. Sampai dua. Hai, ku. Very happy. Sabrina.